Mão, meu. Waffle dan ayes. Si Gugup bersantai di kursi sofa. Dua ekor gugup. Gugup atau anjing. Seekor anjing. Itu anjing. Anjing. Ini anjing. Ada anjing. Ada anjing. Guk guk. Anjing. Bukan seperti anjing. Kok seperti anjing? Anjing, main-main kayak anjing. Ini anjing, melet-melet. Anjing sering melet-melet.
Melet-melet. Anjing, melet-melet. Anjing, anjing. Guk guk. Si guk guk.